Hai korang, hari ni Kak Di nak ajar buat Nutella Tart. Simple gila, tak payah pakai oven pun. Okey, kita perlukan food processor, melted butter, digestive biscuit, of course Nutella. Digestive biscuit kita perlukan 400 gram. Now, kita kena masukkan biskut kita dekat dalam food processor. Just pecah-pecahkan biskut. Okey. Dan kita akan blend biskut sampai hancur. Kita stopkan sekejap mixer. Kita akan masukkan butter yang kita dah cairkan tadi. Kita tuang je semua. Kemudian korang boleh masukkan 1 sudu besar Nutella. Kita blend balik biskut kita untuk kita sebatikan dengan bahan-bahan tadi. Kita stopkan sekejap mixer. Kita ratakan mana yang tak rata tu. Acuan kita perlukan acuan mini tart. Tak kisah saiz apa pun. Okay, just spray dengan canola oil. Lepas tu kita akan masukkan biskut kita tadi dekat dalam acuan kita. Tak perlu penuh sangat tau. 3/4 saja. Lepas tu kita akan press biskut kita tadi menggunakan jari jemari. Kita press padat sikit ni. Bila dah siap, korang boleh sejukkan dekat dalam freezer at least 1 jam. Untuk cream cheese filling, kita perlukan Nutella dan juga cream cheese. Make sure cream cheese tu korang lembutkan dulu. Just masukkan je 1 sudu besar Nutella dekat dalam cream cheese. And then korang boleh pukul je menggunakan hand mixer. Pukul sehingga adunan sebati dan gebu. Bila adunan dah ready, korang boleh masukkan dalam piping bag dan ketepikan. Biskut yang korang dah bekukan tadi, korang kena terus keluarkan dan longgarkan menggunakan ibu jari. Dan terus terbalikkan biskut dari acuan. Now, kita boleh pipingkan cream cheese filling kita tadi. Lepas tu, kita pipingkan Nutella dekat atas je. Okay, so tart kita dah ready. Sedap tau bila makan sejuk-sejuk. Selamat mencuba!